Malaysia ungguli nombor satu dunia dalam data terbuka Odin. Baru-baru ini Malaysia mencapai satu kejayaan senyap tapi sangat besar. Malaysia mencatat sejarah apabila muncul sebagai negara nombor satu dunia dalam penarafan Open Data Inventory ODIN 2024-2025 melonjak daripada kedudukan ke-67 pada tahun 2022. Pencapaian luar biasa ini menandakan kejayaan besar dalam usaha transformasi digital dan ketelusan maklumat kerajaan. Apa itu Odin? Odin atau Open Data Inventory merupakan satu laporan antarabangsa yang nilai sejauh mana sesebuah negara buka data rasmi mereka kepada umum. Ia melihat dan menilai negara mana yang paling telus, paling rajin berkongsi data kepada rakyat. Antara contoh data yang dikongsi adalah seperti statistik penduduk, harga barang, tahap pendidikan, kadar pengangguran, bajet kerajaan dan lain-lain lagi. Terdahulu, Malaysia berada di bawah namun Alhamdulillah kini telah mengungguli tempat pertama dunia. Untuk rekod, pada tahun 2015, Malaysia berada di kedudukan tangga ke-97 manakala pada tahun 2024, Alhamdulillah kita telah melonjak ke tempat pertama daripada 197 negara. Ia merupakan lompatan paling besar dalam sejarah Odin dan semua ini berlaku sejak kerajaan mandat dani mengambil alih. Kejayaan ini mendapat pengiktirafan global sebagai bukti kesungguhan Kerajaan Madani di bawah kepimpinan Perdana Menteri Dato Sri Anwar Ibrahim dalam memperkukuh prinsip ketelusan, kebertanggungjawaban dan tabi urus digital. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Sage 42 Apps Senia Berhad, Eugene Gan, pencapaian ini menunjukkan komitmen Malaysia dalam menjadikan data kerajaan boleh diakses secara terbuka dan percuma oleh rakyat. Ia bukan sekadar pencapaian teknikal tetapi satu titik perubahan budaya dalam bagaimana kerajaan dan rakyat berinteraksi melalui data, katanya dipetik Hello Malaysia. Beliau turut menegaskan bahawa akses kepada data terbuka dapat memperkasa pembangunan negara melalui penglibatan rakyat, inovasi sektor swasta serta keberkesanan agensi kerajaan. Sehubungan dengan itu, komitmen politik dan polisi Madani merupakan antara faktor kejayaan Malaysia dalam Odin, kepimpinan politik yang tegas dalam menjadikan keterbukaan data sebagai sebahagian daripada reformasi institusi seperti penekanan terhadap prinsip open government dalam semua agensi dan kementerian. Sebagai contoh, nak data penuh dari Jabatan Perangkaan Malaysia DOSM dulu kena bayar beratus. Kadang beribu ringgit. Kini semua percuma melalui Open Dozum. Selain itu, pendigitalan sektor awam secara menyeluruh, seperti projek pemodenan digital kerajaan, seperti My Digital Blueprint dan Malaysia Digital Economy Blueprint (MDEB). Peningkatan pusat data nasional yang menyelaras pelaksanaan standard dan integrasi set data kerajaan, seperti data.gov.my. My dan Open Dozen menjadi pusat rujukan satu pintu. Ini bermakna semua agensi kerajaan diminta kongsi data secara terbuka dan tidak boleh simpan sendiri-sendiri tambahan lagi peningkatan kualiti dan liputan data seperti penyediaan data dalam format mesra pengguna mudah dianalisis dan disertakan metadata lengkap selain liputan meluas merangkumi data demografi ekonomi kesihatan alam sekitar dan infrastruktur Sebagai contoh, dulu susah kerana ianya dalam format PDF dan tidak boleh disunting serta tidak mesra pengguna. Namun kini pelbagai format disediakan seperti CSV, Excel dan dashboard interaktif. Jadi ianya boleh terus dianalisis. Kerjasama awam swasta dan inisiatif startup memberi galakan terhadap penlibatan syarikat teknologi dan startup dalam menggunakan data awam untuk mencipta penyelesaian serta memberi sokongan kepada ekosistem inovasi data dan open source community. Sebagai contoh, gerak kerja menyeluruh seperti gabungan unit pemodenan takbiran dan perancangan pengurusan Malaysia mampu Jabatan Perangkaan Malaysia, DOSM, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI dan Unit Digital Negara di mana semua pihak berusaha ke arah untuk menyediakan data mengikut standard data antarabangsa. Malahan pendidikan dan latihan data driven seperti pelaburan dalam latihan analitik data untuk penjawat awam dan pelajar selain penekanan terhadap data literacy di peringkat universiti dan pendidikan teknikal. Sebagai contoh, nak buka kedai, tengok data demografi dan ekonomi tempatan. Nak jual produk Tengok trend pengguna dan statistik belanja isi rumah. Pelajar turut boleh menggunakan data ini untuk membuat tugasan dan kajian. Di samping itu, kerajaan turut memberi penekanan terhadap accountability dan anti rasuah di mana data digunakan untuk memantau dan menilai prestasi program kerajaan serta perbelanjaan awam. Dalam pada itu, ia juga menggalakkan penggunaan data dalam inisiatif whistleblowing atau memberi maklumat dan audit awam. Justru inisiatif ini juga merupakan antara langkah untuk mencegah salah guna kuasa. Hal ini kerana apabila data terbuka, susah nak tipu dan rakyat juga boleh semak sendiri. Rakyat tidak perlu tunggu spin media kerana kita sendiri boleh banding dan nilai dengan akal fikiran yang sihat dan terbuka. Syabas dan tahniah Kerajaan Madani. Terima kasih kepada Anwar Ibrahim dan para jemaah menteri yang bertugas lumus menjalankan tugasan dan bekerja dengan penuh tanggungjawab demi rakyat dan negara tercinta. Malaysia kini bukan sahaja berada di hadapan negara-negara maju daripada segi keterbukaan data malah turut membuka ruang besar kepada inovasi, penlibatan rakyat dan tabik urus digital. Walau bagaimanapun, cabaran utama selepas ini buat kerajaan madani adalah mengekalkan momentum, memperkukuh infrastruktur digital dan memperluaskan kesedaran masyarakat terhadap potensi data terbuka sebagai enjin perubahan sosial dan ekonomi. Kesimpulannya secara ringkas, mudah dan padat. Maklumat yang dulu eksklusif serta berbayar sekarang milik semua. Rakyat boleh tahu nilai, soal dan buat keputusan sendiri. Oleh itu, apabila Malaysia kini menjadi nombor satu dunia, kita bukan hanya sekadar mendapat piala. Namun, bagi sebuah negara yang demokrasi, ianya adalah satu bentuk kuasa yang sebenar.